Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Huawei telah melancarkan beberapa peranti baru untuk pasaran Malaysia iaitu Huawei Mate 30 dan Huawei Mate 30 Pro. Walau bagaimanapun, kedua-dua peranti ini tidak menyokong perkhidmatan Google Play. Harga jualan untuk Mate 30 adalah RM2,799 sementara Mate 30 Pro pula ditawarkan pada harga RM3,899. Bersama-sama pelancaran siri Huawei Mate 30, jenama ini turut hadir dengan jam tangan pintar Huawei Watch GT 2. Ia dijana chip Kirin A1, ketahanan bateri selama 2 minggu selain menjalankan sistem operasi tersendiri LightOS. Jam tangan pintar ini boleh mula didapati pada harga RM799. Selain itu, Huawei turut melancarkan dua kacamata pintar iaitu Smart Jet by 01 dan Smart Ismu 01. Kedua-dua kacamata pintar ini dijual pada harga RM1,599. Bukan itu sahaja, Huawei turut menawarkan FreeBuds 3 secara rasmi di Malaysia. Ia adalah set fon telinga niwaya dengan sokongan pembatalan hina. Harga jualan rasmi adalah RM729. Seterusnya, Realme secara rasminya melancarkan Realme 5 dan Realme 5 Pro di Malaysia. Di Malaysia, Realme 5 Pro dijual pada harga bermula RM1,099 sementara Realme 5 ditawarkan pada harga RM599. Realme 5 Pro akan mula dijual secara eksklusif di Lazada pada 10 Oktober manakala Realme 5 pula adalah pada 17 Oktober. TCL pula telah melancarkan telefon pintar terbaru yang dinamakan TCL Flex. Ia dilengkapi skrin 6.53 inci, dijana chip Snapdragon 675, memori 6GB RAM dan storan 128GB. Melengkapkan peranti adalah 3 kamera belakang, gabungan 48, 16 dan 2MP, kamera swafoto 24MP dan bateri berkapasiti 3820mAh. Peranti ini ditawarkan pada harga RM1,199 di Malaysia. Akhir sekali, Maxis turut mengumumkan kerjasama dengan pihak Huawei untuk rangkaian 5G. Sokongan 5G ini akan diperkenalkan kepada umum seawal penghujung 2020 atau pada 2021 kelak. Dengan ini, ia akan menawarkan kadar kelajuan yang pantas selain menjanjikan masa lengah yang lebih rendah. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.